Hari ni jalan-jalan pergi ke Paya Indah Wetland dekat Dengkil. Naik Vespa. Tengok badak. Nampak tak badak tu? Besar kan? Badak makan. Actually best juga lepas sini. Pemandangan dia pun cantik. Relax. Tak ramai pun orang. Itu tempat untuk lepak. Kan? Cool gila. So kalau nak buat family pun rasanya boleh kot. Nak bersikap kat sini. Nice?